Oh man, aku tak bawa tanah lot. Wind speaker, wey. Bapak kau nak lagi mana? Wind speaker? Ni kan? Dia bukan wind speaker. Itu apa? Ini... Speltif eh? Speltif Edge. Speltif Edge. Nak tengok the best leash in the world lah. The best leash in the world, serious. Tak dingin pun. Lambat tak pernah. Dah lama sangat tak main gini. Lama betul jaga cam spam. Oh, sekarang blue buff spawn dulu. Aku tak tahu nak. Dia spawn dulu eh. Dulu kan ground spawn dulu. Dengan dengan spawn sama lah. Dia nak pergi terus. Tak nak bagi kau farm? Bukan tak nak bagi aku farm, tak nak bagi aku push. Beri kau mana? Give me some mana bro. Beri kau mana macam ni? Tak tahu. Nope. Boleh. Ambil kau half health terus. Ambil kau kena pukul lagi. Ini tak boleh buat. Lari lah kau. Mana lagi? Alah tak kena. Fuck. Jadi nampak dia punya dia punya dia, dia punya asshole dia. Lari kah? Kalau boleh tu nak engage kau seboleh mungkin. You got any charge? Tak tak tak. Tak ada. Kesian. Kesian. Kena sebat. Tak ada apa. Duduk lah kau dan dia belakang kau. Last wave, last wave. Push sikit. Q apa? Oh shit, kena minion. Oh.
Okay. Masa ada kasih kena tempat ni. Janganlah. Mana tak banyak ni bos. Full dominance lane. Terus GTFO. Macam dah 1300 lebih lah. Si. Dan dia ambil situ. Oh man. Aku ada charge. Oh man. Sikit lagi. Oh nice. Masuk, masuk. Tak boleh buat apa lah. Tengok, look at the place. 20 minit surrender ni. 15 minit lah. 15 minit, ya lupa lah. Jom. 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 Jom lah, jom. Jenis. Tak boleh buat apa. Dia nak fokus mate lah. Kau ni buat apa? Ya. Tengok ya. Okay. Kalau macam tu